Yang namanya kewajiban tidak perlu ada satu balasan, pulangan. Kalau orang yang menyampaikan itu yang ada income sendiri, apa hukumnya orang mengajar, menyampaikan, berdakwah, lalu mengambil upah? Sementara para anbiya dalam Al-Quranul Karim, di dalam dakwah mereka mengatakan, wahai kaumku, aku tak nak apa-apa balasan daripada kamu. In ajriya illa ala Allah. Balasan yang saya harapkan hanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Berlaku perbezaan ulama dalam hal ini. Merujuk kepada beberapa ayat di dalam Al-Quranul Karim yang ayat-ayat itu dijadikan sebagai dalil oleh sebahagian ulama larangan untuk mengambil upah dalam mengajar agamalah, bukan ilmu-ilmu yang lain. Dalam surat Yasin Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa itu dalam Al-Quran? Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ikutlah kamu kepada orang yang mengajak kamu kepada kebaikan yang tidak meminta apa-apa balasan daripada kamu, dan mereka mendapatkan hidayah. Berdasarkan dengan ayat ini dan menjadikan contoh kepada umat-umat yang terdahulu, di mana ulama-ulamanya, ulama su'lah, yang menjadikan ayat-ayat sebagai jual beli, yakni menggunakan ayat-ayat Tuhan untuk meraih keuntungan. Pendapat ulama termasuk saya ingat yang berpandangan demikian, salah seorang daripada mereka adalah Al-Imam Abu Hanifah. Salah seorangnya adalah Al-Imam Abu Hanifah. Beliau sangat wara' dalam hal ini. Sangat wara' agar supaya tidak tergelincir kepada menjual ayat-ayat dan firman-firman Allah, sementara menyampaikan ayat dan firman Allah serta hadis Rasulullah, menyampaikan agama itu satu kewajiban. Yang namanya kewajiban tidak perlu ada satu balasan, pulangan. Contohnya, orang berbakti kepada orang tua. Apa hukumnya? Wajib. Orang tua perlu bayar gaji kepada anak yang berbakti kepada orang tuanya? Kos tidak. Dia ada banyak tolong dah. Dia urut, dia bawa jalan, ya kan? Dia khidmat, dia habiskan masa. Kewajiban dia, anak sebab kepada orang tuanya. Demikian juga menyampaikan wahyu Allah adalah satu kewajiban, maka tidak boleh untuk meraih atau menjadikan maksud pada penyampaian itu niat-niat kebendaan atau keduniaan, berdasarkan dengan ayat-ayat yang saya baca tadi, yang diambil oleh sebagian ulama sebagai dasar larangan mengambil upah atau balasan ataupun harapan untuk mendapatkan harta benda daripada menyampaikan ilmu Al-Quran atau hadis. Pendapat yang kedua mengatakan, termasuk pendapatnya jumhur, yang dimaksudkan di dalam menyampaikan Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran adalah yakni pendapat yang kedua ini membezakan antara ibadah yang manfaatnya kembali kepada diri sendiri dan manfaat yang kembali kepada orang lain. Ibadah yang manfaatnya kembali kepada diri sendiri, macam salat, macam puasa, maka dalam hal ini dia kalau nak ibadah salat, ya aku nak salat tapi bagi aku nak duit, gaji aku salat, tak boleh, pasal manfaatnya kembali kepada diri sendiri dan itu kewajiban untuk dia. Tapi bila ibadah itu bermanfaat untuk orang lain, maka dalam hal ini orang lain mendapat manfaat daripada dirinya. Pendapat yang kedua, bila memasukkan ibadah mengajar Quran, hadis atau mengajar agama bahagian daripada ibadah yang dimanfaatkan oleh orang lain, yang dia boleh untuk menerima
upah daripada usahanya memberi manfaat kepada orang lain. Bukan bermakna dia menjual ayat-ayat atau agama ketika dia menyampaikan kepada orang lain. Hal ini diambil juga oleh Imam Nawawi, dengan mengambil hadis Nabi Muhammad SAW ketika sahabat Nabi itu pergi ke satu daerah, kemudian di daerah itu ada orang yang terkena sengatan ular. Sengatan itu membawa sakit yang kuat kepada ketua kabilah, ketua kampung di situ. Maka diruqyah oleh salah seorang sahabat Nabi SAW dengan bacaan Al-Fatihah. Ketika orang itu sembuh, penduduk kampung itu memberikan kambing banyak kepada sahabat Nabi ini. Hadis dalam Sahih Bukhari juga. Kemudian ketika diberi kambing banyak oleh penduduk kampung, karena ketua kampungnya sembuh dengan ruqyah salah seorang sahabat Nabi, sebahagian daripada sahabat Nabi yang ada pada ketika itu enggan untuk mengambil upah kambing yang diberikan oleh penduduk kampung itu sebagai tanda terima kasih dan bayaran, karena dengannya dengan orang itu yang meruqyah, ketua kampung itu jadi sembuh. Maka sebahagian tak mau, katanya akhadta ala kitabillahi ajran, kamu telah menjual ayat-ayat Allah dan mengambil upah dengan kamu dengan Al-Quran, dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Maka berbalah satu dengan yang lain. Satu nak ambil, satu tak nak ambil. Katanya, jom kita bawa saja pergi jumpa dengan Nabi, tengok tanya dengan Nabi macam mana. Jumpa dengan baginda Rasulullah, katanya diceritakan kepada baginda Rasulullah. Maka Nabi SAW, inna ahqama akhadtum alaihi ajran kitabullah. Kata, setinggi-tinggi hak untuk kamu ambil, yakni seboleh-boleh hak yang perlu kamu ambil sebagai upah adalah ketika kamu mengajarkan Al-Quran kepada orang lain. Hadza pendapat ulama, termasuk Imam Syafi'i dan juga Imam Malik dan lain-lainnya. Dan diambil juga hal ini diletakkan oleh Imam Nawawi dalam kitabnya Syarah Sahih Muslim, bab boleh mengambil upah untuk ruqyah dengan Al-Quran atau dengan zikir. Hanya ada perbezaan halus. Menjadikan ruqyah sebagai profesi, yakni memaksudkan di dalam ruqyah itu sebagai matlamat utama untuk dia mencari rezeki. Ini yang perlu mengelak untuk mengelak tawarru'an, untuk bersifat lebih wara', karena perbezaan dua pendapat tadilah. Bila dapat upah daripada meruqyah, daripada mengajar, daripada menyampaikan tanpa dijadikan tujuan upah tu, maka silahkan. Tanpa dijadikan tujuan. Hanya pendapat yang ketiga mengatakan alangkah baiknya, kalau tadi pendapat yang pertama mengatakan tak boleh. Pendapat yang kedua mengatakan boleh, hanya tidak dijadikan tujuannya yang utama itu adalah untuk menjadikan Quran ini atau penyampaian agama sebagai satu-satunya tujuan untuk mendapatkan keuntungan, lebih daripada ianya sebagai satu kewajiban. Niat diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagi mereka yang terjun dalam mengajar Al-Quran, mengajar hadis dan seterusnya, dijadikan kalau dapat upah daripada itu semua, dijadikan matlamat utamanya dalam mengajar itu adalah bukan untuk mendapat upah, tetapi lebih daripada pahala menyampaikan atau mengajarkan Al-Quran dan juga agama kepada orang lain. Pendapat yang ketiga adalah pendapat yang tengah-tengah. Apa pendapat yang tengah-tengah? Kalau orang yang menyampaikan itu yang ada income sendiri, dia cukup, maka baik dia mengelak daripada menerima apapun. Tetapi kalau orang yang menyampaikan itu orang yang susah, tak ada kepakaran nak kerja, tak ada sumber income, tak ada,
melainkan daripada yang diberi daripada hasil dia mengajar. Maka dalam hal ini boleh untuk mengambil upah tersebut tanpa dijadikan matlamat utamanya daripada mengajar untuk dapat upah. Lebih daripada mengajar adalah menyampaikan agama kepada orang lain, yang itu adalah semulia-mulia ibadah, yaitu ibadah yang bermanfaat untuk orang lain. Ya, so ada 3 pendapat mengenai orang yang mengajar Al-Quran atau mengajarkan agama kepada orang lain. Nah,